Dalam satu sekarang ni ada dua kem lah. Satu kem Presiden Mahyuddin dan satu lagi kem Hamzah. Walaupun aktor-aktor dia di belakang tu lain berbeza apa semua tu. Azmin di sebelah sana, di, di sini, Saiful Wanjan dan lain-lain apa semua tu. Tapi dia bertembung tu dua kem uh, tersebut. Kedua-dua kumpulan dalam parti uh, bersatu disidari adalah kumpulan yang tidak mempunyai asas yang kukuh. Asas perjuangan yang kukuh kelangsungan perjuangan mereka itu dari satu kumpulan kepada satu kumpulan itu, asas perjuangan mereka ialah hanya-hanya puasa Kalau kita lihat kumpulan Hamzah, dia menyertai selepas kalah UMNO, BN apa nama, hilang, hilang puasa Semasa bertanding dalam pilihan raya 2018 itu, mereka masih lagi dalam BN. Dia terus menyerang eh uh, harapan pada waktu itu. Jadi dia hanya menyertai bersatu ini untuk untuk sampai kepada pangkat PH ini Hanya selepas daripada itu maknanya mereka keluar beberapa orang ahli-ahli parlimen itu keluar. Kalau kita melihat kumpulan yang satu lagi yang disebut sebagai kumpulan Azmi ni maknanya kumpulan yang lari daripada asas perjuangan. Asas perjuangan tu memang cantiklah. Yang terus kekal ini dibawa oleh Dato Seri Anwar Ibrahim ni apa dia? Reform. Reformasi mengenai untuk reformasi menyeluruh kepada negara kita. Walaupun kita belum capai kepada tahap uh, ke secara besar tetapi banyak benar-benar reform yang telah pun dibuat uh, oleh uh, kepimpinan kerajaan yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ini yang diterjemahkan dalam berbagai-bagai bentuk dalam uh, dasar, dalam pelaksanaan program pembangunan dan sebagainya melakukan reform. Jadi asas mereka itu ialah asas yang lorong. Asas kumpulan Hamzah bagi saya bahawa bukan membawa satu agenda perjuangan yang jelas. Kalau dia bawa agenda perjuangan yang jelas dia tak lari daripada tak bermaknanya dia hanya nak menyelamatkan diri pada waktu itu. Daripada keadaan terumbang ambing mereka dia menang pilihan raya tapi tak duduk dalam kerjaan. Sedangkan semasa sebelum pilihan raya dia adalah seorang men, menteri. Ha, Ronald seorang menteri. Seorang menteri. Ramai yang lagi di kalangan apa nama pimpinan mereka, menteri, pengurusi, GLC dan sebagainya. Tapi bila bila kalah pilihan raya, dia tak jadi menteri. Jadi akhirnya mereka menyertai lah satu pada waktu itu. Jadi ini yang yang saya katakan tadi bahawa tak ada panduan. Semua itu menjadi alat. Walaupun disebut uh, baik eh, dalam bersatu maupun dalam pan bagi saya, dia sudah uh, Islam bukan lagi menjadi panduan Ustaz. Kan? Yeah, Islam yeah. menjadi alat. Ya yeah, ya yeah, betul. Kita yeah, sepatutnya sesuatu itu harus menjadi menjadi panduan kita. Panduan kita sudah tentulah yang paling tinggi paling agung ialah Islam lah, itu Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia, dia mesti menjadi panduan. Panduan bagaimana kita nak menguruskan negara kita ini. Dia, dia harus menjadi jadi jadi panduan. Sebab itu lahirnya Madani. madani. Ha? Lahirnya Madani itu asas dia ialah berasal daripada panduan daripada Islam daripada Quran daripada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam tapi tapi mereka ni kalau kita lihat uh, Islam dijadikan alat bukan lagi panduan macam tu juga dengan Melayu Melayu uh, dijadikan bahan mainan politik ha ini oh, uh, mereka bercakap soal Melayu soal kepentingan Melayu soal nak selamatkan Melayu uh, oh soal ni ke, ke, hmm. kedaulatan negara hmm tergadai oh Anwar Ibrahim jual kedaulatan negara dalam dalam perjanjian tarif ni antara Malaysia dengan Amerika maknanya sedangkan kita bukan jual maruah negara. Kita nak jual produk Malaysia kepada mereka. Kepada pasaran dunia yang lebih besar. Kita bukan jual kedaulatan negara. Tapi kita nak jual hasil dalam negara kita ini yang boleh mendatangkan keuntungan kepada kita, pendapatan kepada kepada negara. Tapi dia bawa itu naratifnya ialah yang paling mudahnya ialah Uh, memainkan emosi dan sentimen di kalangan masyarakat dan rakyat Jadi saya nak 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 kembali kepada persoalan tadi tu asas mereka tu tidak kukuh macam saya katakan daripada awal. Dia dia tidak ada satu agenda. Agenda apa? Tak sampai agenda lah. Saya pun heran ditohmah perjanjian ini, perjanjian Malaysia ni perjanjian syaitan ah. dan iblis. Hui, Saya saya benarnya hak yang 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 kata tu kena rasuk dengan syaitan iblis. Ah, ha. bukan perjanjian tu, perjanjian syaitan iblis tu yang yang berucap tu kena rasuk. Kena rasuk dengan syaitan dengan syaitan iblis. Tak, saya, saya lihat bawah berkali-kali diterang tak boleh nak terima, tak ada langsung rasional mereka. Maknanya saya kata dia pun tidak ada agenda. Dia dia masuk parti itu pun dia tak ada agenda, hanya semata-mata untuk survive. Sekarang ni dia nak nak survive dalam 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 satu ni kena tunjuklah dia hero. Ha, kan? masing-masing dah kena pecat, kena gantung. Kemudian nak kena hadap kepada lembaga disiplin. Jadi nak kena tunjuk yang depan ni hero kepada ahli-ahli di bawah. Ahli-ahli di bawah ni tak tahu apa, akhirnya kata oh inilah yang paling-paling baik. Padahal eh, sama ya eh, baik baik Hamzah, baik apa nama Muhyiddin. Ha, eh, Muhyiddin tak boleh bantu kerajaan nak cari anak menantu dia. Eh, takkanlah pak mentua tak tahu menantu duduk mana. Ha. Eh, ha? Eh, ha? Takkan, eh, tak pernah sabah pak mentua tak tahu menantu duduk di mana. Ha? Eh, mesti pak mentua tahu menantu duit mana sebab menantu pula tambah-tambah menantu tu bawa dengan cucu-cucu takkan pak mentua tok wan tak rindu kat cucu jadi patut hang boleh bagi lah kepada SPRM maknanya semua hanya nak fikir selamatkan diri hari ini selamatkan diri daripada apa nama undang-undang yang nak nak nak, nak kuasa nak diambil kerana terlibat dengan berbagai-bagai sakau dan sebagainya jadi ini yang saya saya sebutkan tadi bahawa kumpulan ini berantakan ini disebabkan kerana uh, perjuangan mereka tu rapuh tak ada asas yang mereka nak bawa